Hai, hari ini saya nak ajar macam mana nak beli domain dan juga hosting daripada hostinger.my. Okay, so dekat sini kita boleh nampak daripada nav navigation ni, kita ada nampak hosting dan juga domain. Kita klik domain, ada domain checker, kita pergi ke sini. And then which chip domain name would you prefer? Dekat sini kita boleh letak kita punya nama domain kita, nama website kita. Okay, so kita ni identity untuk website kita. So, contohnya saya nak tulis rohaizatmaznan.com. Saya search. Okay, dia check. So, dia check and then dia keluar macam ini. So, jadinya domain rohaizatmaznan.com ada dan harga dia RM33 satu tahun. Okay, so kita klik add to cart. Okay, so untuk nak belikan kita add to cart. Okay. So, kita dah dapat satu nama domain. And then, dia terus boleh select untuk hosting. So, yang bestnya kat hosting je ni, dia ada banyak sangat dia punya promo tau. So, you boleh dapatkan persen promo dalam 90% untuk dapatkan domain, name dan juga hosting sekali, web host. Okay. So, kita klik select hosting plan. Okay. So, kat sini hosting plan kita ada tiga several. Okay, so untuk company ataupun startup ataupun portfolio yang kecil hingga ke medium size business boleh gunakan single web hosting dan juga premium. Okay, so untuk medium hingga ke aras yang tinggi, medium dan large corporation boleh menggunakan business web hosting. Okay, sebab kat sini dia punya kelebihan dia ada daily backups untuk anda punya website ataupun database dan juga file transfer. Okay, so file management, so dia akan buat auto backup kat situ. Okay, so dekat sini kita just ambil single web hosting sebab yang ni paling murah dan juga sebulan just RM2.99, kira RM3 je satu bulan. Okay, so kat sini anda akan dapat satu website, 10GB SSD storage, 10,000 visit monthly. Okay, so 10,000 monthly ni yang visit ni tak akan sampai 10,000 kalau anda punya business yang kecil dan juga medium. Okay, so majority yang buat website akan mengambil yang plan yang paling murah dan 10,000 visit untuk monthly dah kira banyak juga. Okay, kecuali kalau anda membuat satu website e-commerce dan dia go global dan menggunakan banyak advertisement untuk promote dan ramai orang keluar masuk dalam website, maksud banyak traffic yang berlaku dalam website, boleh menggunakan yang lebih besar lah, size dia 25,000 ataupun 100,000 ke atas. Okay, so dekat single web hosting juga boleh buat satu email account. So contohnya saya buat domain saya rohaizatmaznan.com. So saya punya email account saya boleh buat admin@rohaizatmaznan.com. Okay, so yang best kat sini kita akan dapat free SSL. Okay, so hostinger ni dia akan bagi semua website dan nama domain free SSL. So kita akan dapat satu icon lock kat sini. Alright, so yang ini kita boleh manage untuk WordPress ataupun kita boleh manage untuk kita punya file sendiri melalui FTP program macam file Zilla ataupun boleh guna secara in browser punya FTP. Okay, so kat sini kita boleh check lagi dia punya all features, so boleh bacalah kat sini kalau memenuhi keperluan anda. So anda boleh beli yang ni, kalau tak ada and then nak lebih bagus boleh dapatkan yang ini. Okay, so kita pergi ke ni add to cart. Alright, so dekat sini kita akan masuk ke bahagian check out. Okay, kat sini kita boleh nampak period kita nak berapa. Okay, selalunya kita akan ambil 2 tahun terus, okay, untuk lebih jimat. Ini kalau nak lagi lama boleh dapatkan 3 tahun. Okay, so kat sini kita check, kita dapat discount 20% dan juga you cakap you save RM8. And kita scroll ke bawah, single web hosting kita akan membayarkan 48 bulan, maksud 2 tahun, RM2.99 untuk 1 bulan. Okay, so kalau kita ambil 2 tahun, harganya sama dan juga berbezakan dekat dia punya harga domain. So harga domain dia RM58 setahun, bandingkan 1 tahun kita RM33. Okay, so
Kita ke bawah. So for your information, good choice by choosing the plan. Okay, so fully refundable. Yang bestnya boleh refundable ke. Kalau tak puas hati dengan hosting je punya domain dan hosting, boleh claim untuk refund. Dan dia punya support sangat aktif dekat hostingjer.my ni. Okay, so lifetime SSL certificate include free and cloudflare protection. Okay. So kita dapatkan, kalau nak dapatkan more domain, boleh search sini and then kita klik pada check out. So selepas dah klik check out ni, anda akan proceed ke dia punya payment gateway. Okay, anda boleh pilih lah dia punya payment gateway dia kat sini. Ada nak pakai kad kredit ataupun kad debit. And then ada FPX juga dan Google Pay dan macam-macam lagi lah. Crypto pun dia boleh terima. Okay, so dah selepas dah check out, log in. Okay, selepas dah check out, log in, anda akan sampai ke dia punya homepage untuk dashboard account. Okay, so kat sini saya dah beli satu domain dan juga satu hosting untuk hodamain.com. So yang ni kita boleh nampak domain dia expired dalam 2021 dan juga hosting dia expired 19 2021 juga. Okay, so kita pergi kat domain dulu. So kat bahagian domain ni, kita boleh handle untuk domain ni nak auto renew ataupun tidak. Okay, so kalau kita klik auto renew, setiap tahun dia akan auto renew dan dia akan meminta pembayaran di bahagian billing di sini. Okay, so dia akan email lah billing tu, membuat bayaran tu daripada mana. Okay, so pembayaran ni kita buat secara manual tau. Dia tak akan tolak auto daripada kita punya account bank. Alright, so kat sini tulis status aktif dan apa detail semua kat sini. And then ada name server kat sini. So name server dia ada dalam ini. So contoh kalau nak tukar nama kita hodamain.com kepada nama lain, so kita kena ambil domain baru yang ada name server baru and then kita paste dekat bahagian yang tertentu. Okay, so renewal tak aktif, transfer lock, who is privacy tak aktif. Okay, and then kita boleh tengok kat sini DNS server name. Okay, kat sini nampak kita ada banyak DNS kat sini. Okay, so untuk hosting Gmail ada macam-macam lah kat sini. Okay, so kita akan go through kat sini. Kita akan pergi ke hosting pula. So pergi hosting, manage hosting. So kat hosting ni kita akan nampak satu dashboard untuk hosting account. So kat sini kiri adalah plan kita. So untuk website yang hodamain.com ni yang sekarang saya dah langgan, dia menggunakan hosting plan WordPress Starter. Okay, so WordPress Starter ni ada memang optimize untuk WordPress punya website. Contoh kalau anda ada buat website untuk WordPress and then nak mencari domain dan juga hosting, sorry, nak cari hosting untuk WordPress saja, okay, bolehlah beli di hosting je ni sebab dia ada plan untuk WordPress yang memang sangat laju dan optimize untuk install plugin yang lebih berat dan untuk terima traffic yang besar dalam website dah. Okay, so kat sini kita nampak this usage, inodes, email account, subdomains. So kita pergi scroll ke bawah. Okay, scroll ke bawah, kita pergi ke nampak ke website ni. Okay, so kalau website anda ada dekat website yang selepas-lepas ni, contoh anda ada pergi beli dekat hosting GoDaddy and then nak migrate, boleh pergi ke migrate website ni. Okay, so kat sini bahagian support untuk hosting ni akan contact anda untuk confirm lah yang website ni nak ditransfer, nak dimigrate kan. Okay, so request hosting migration di sini. Okay, seterusnya adalah kita boleh pergi ke bahagian bawah and then kita akan cari file manager. Okay, ini file manager ni, kita klik di sini. Okay, dia akan pergi ke satu tab baru and then kat sini adalah file manager kita. Okay, contoh kita nak post kita punya website, okay, yang bukan yang WordPress ke ataupun yang bukan WordPress, kita boleh pergi ke sini and then pergi ke bahagian hodamain.com. So kat sini kita nampak public underscore HTML. So apa-apa file HTML dan juga PHP yang ada dalam PHP public HTML ni, dia akan dipaparkan di front end. Okay, so contohnya sekarang kita pergi ke hodamain.com. So hodamain.com yang ini adalah dia punya front end. Alright,
So kat sini lah kita paste kita punya code. Okay. Kalau WordPress, cara dia macam inilah. Kita ada WordPress admin, WordPress content, WordPress include. Okay. So kalau anda buat satu website sendiri dan menggunakan vanilla website atau vanilla HTML, CSS ataupun JavaScript, okay, so bolehlah paste dalam ni and then pastikan ada index.html atau index.php yang boleh dibaca oleh browser ni. Okay. Selepas itu, cara kedua untuk manage file, kita boleh guna FTP account. Okay. So, sini ni FTP account. Okay. So, kat sini FTP account dia sini. Okay, kita akan ambilkan dia punya FTP username. Kita copy and then pastikan ada file Zilla yang telah diinstall dekat anda punya komputer. Okay. So, dia akan minta host, username dan juga password dan juga port kat sini. Okay. So, kita ambil dia punya host name FTP ni. Kita pergi ke sini. Kita paste. Lepas tu, kita ambil dia punya username. Kita pergi ke sini. Kita paste dan juga kita ambil dia punya port 21 dan password. Okay. So, untuk password, okay, untuk password saya paste kat sini. So, kita connect. Right. So, dia akan verify apa semua. And then, selepas dah verify, dia boleh connect. Okay. Cakap kau nak connect to server. Okay, rasanya salah password. Okay, so kita akan check lagi sekali. Okay, so password dia ni. Okay, sorry. Okay, kita dah masuk dah. Okay, so kita dah masuk dalam kita punya FTP account untuk Hodamain ni. So kat sini ada public HTML. So kita boleh klik di sini dan ada file dalam ni. Okay, so file ni sama je dengan dalam file manager dekat dalam website hosting tu. Okay, so nak upload, kita just upload dia kat sini. Okay, kita boleh antara drag and drop. Okay, kita drag kat sini, kita masukkan terus. Ataupun kita boleh tekan bahagian dekat bahagian upload. Okay. Okay. Just drag and drop. Alright, so next is kalau nak disconnect, just klik je disconnect kat sini. Okay. Disconnect from the current visible server. Disconnect, so akan disconnect. Okay, so yang ni cara paling mudah kalau tak nak anda tak nak access ke dalam website itu terus. Okay, so boleh guna cara ni. Right. So rasanya itu saja untuk hosting je ni. Okay, untuk WordPress memang boleh terus buat auto. Okay, terus pergi ke sini. And then dekat bahagian ni anda boleh install baru WordPress kat sini. Install another WordPress. Okay, so klik ni. So kat sini majority je just anda boleh just configure sendirilah dengan ada dia information kat sini dia boleh beritahu. Okay. So rasanya itu saja. Thank you for watching. Bye.